him. terus berkongsi pelbagai ilmu yang bermanfaat hanya di Didik TV KPM. Assalamualaikum dan salam sejahtera anda bersama saya Hazrina Kasim. Pastinya ketika ini tumpuan diberikan kepada calon-calon SPM untuk sama-sama kita ikuti satu lagi mata pelajaran dalam sukses SPM 2021. Namun sebelum kita nak mengetahui apakah fokus tips dan panduan yang bakal diberikan, kita nak berkenalan terlebih dahulu bersama dengan guru penyampai kita. Apa kata kalau kami kongsikan serba sedikit tentang profilnya. Silakan. Okey, itu dia serba sedikit profil guru penyampai kita hari ini iaitu Cikgu Zaharudin Abdul Kadir. Merupakan guru Landscape dan Nursery. Dan pastinya hari ini, satu jam ini kita akan bersama-sama untuk mengetahui tips dan panduan bagi mata pelajaran Landscape dan Nursery. Jadi untuk itu, ini dia Cikgunya. Apa khabar Cikgu Zaharudin? Alhamdulillah, sihat. Al Hari ini insyaAllah. Okay, baik, cikgu. Hari ini uh, untuk calon-calon SPM yes, 2021. Saya. Kita nak berikan sebersih sedikit tentang tips dan panduan berkenaan dengan mata pelajaran landscape dan nursery. Tapi yeah. apakah fokus utamanya hari ini, cikgu? Yeah, hari ini kita akan memfokuskan uh, mm -hmm. bagaimana teknik untuk kita menjawab soalan uh, uh, landscape dan nursery. Mm -hmm. Ya. Yeah eh kertas 1 ya. ya 7301 uh -huh. ada bahagian A dan bahagian B jadi kita akan kongsikan ya pengalaman saya sebagai seorang guru landscape uh -huh. dengan pelajar dan semua ya yang menonton Rancangan kita pada hari ini. Baiklah cikgu. Untuk calon-calon SPM dah bersedia ke belum? Kalau dah bersedia mari kita sama-sama beri tumpuan ini untuk kita ketahui tentang format soalan, bagaimanakah mungkin tips dan panduan untuk menjawab kertas satu bahagian A dan bahagian B. Silakan cikgu. Okey. Terima kasih Rina. Okey. Uh, jadi sebelum kita mulakan eh uh, ah Pembincangan kita ya perkongsian idea kita pada pagi ini hari ini uh, saya perkenalkan ya diri saya uh, Zaharuddin Abdul Kadir daripada Sekolah Menengah Betul Laut ya dan uh, di sini saya menekankan ilmu uh, adab, ilmu dan amal ya yang mana uh, adab itu bermaksud uh, tingkah laku kita ya berinteraksi dengan uh, budaya dan sekeliling kita ya jadi setiap pelajar kita hendaklah ya menjaga adab yang mana apabila kita mengikuti ya budaya sesuatu kawasan itu ya, keliling kita maka kita akan diterima oleh masyarakat di samping itu kita perlulah menggarap ilmu ya menggarap ilmu dan ilmu itu kita dapati daripada mula kita lahir sehinggalah kita sampai ke liang lahat dan dengan ilmu itu kita akan beramal ya. Jadi kalau kita jaga ilmu, kita jaga amal, kita jaga adab, ya, semua akan sayang kita, ya. Ah ha, termasuklah haiwan dan tumbuh-tumbuhan juga aa, menyayangi kita. Okey? Ya. Okey. <coughs> Untuk mendapat keberkatan, eh marilah kita sama-sama mulakan dengan bismillahirrahmanirrahim kerana dengan <coughs> rahmat dan kasihnya, ya sama-sama kita dapat berada saya berada dalam studio ya Rina ya dan semua para pelajar berada di hadapan TV kita menggarap ilmu yang kita berkongsi ya kongsi ilmu yang yang kita ada iaitu hari ini MPV Landscape dan Nursery kod 7301 kertas 1 bahagian A dan bahagian B. Okey. Jadi inilah ya suasana pelajar-pelajar kita ya ha, sebelum kita pergi kepada perkara-perkara yang lebih serius. Hari ini kita lihat ya suasana pelajar-pelajar sekolah ya. Saya rasa ini adalah memori kepada semua orang ya. Memori yang paling indah apabila kita berada di di sekolah ya yang mana suasana ini akan kita tinggalkan ya terutama kepada pelajar-pelajar landscape ya. Saya rasa aa, subjek kita adalah subjek yang aa, akhir ya. Akhir untuk kita duduki ya. Baik, seterusnya kita lihat eh ya, berkaitan dengan pengenalan pentaksiran, ya. Ya, apa itu pentaksiran, ya? Pentaksiran adalah satu proses mendapatkan maklumat dan seterusnya, ya, membuat penghakiman tentang produk sesuatu proses pendidikan, ya. Ha, itu maksudnya pentaksiran. Bermaksud aa, semua kertas-kertas yang pelajar ataupun calon telah duduki adalah pentaksiran, ya. Kemudian Pentaksiran itu dalam bentuk instrumen. Ya. Apa itu instrumen? Instrumen adalah alat ataupun keedah yang digunakan bagi mendapat respon calon dalam pentaksiran suatu konstruk. Ya. Apa itu konstruk? Ya. Konstruk adalah aspek yang ingin kita kembangkan dalam diri pelajar. Ya. Dalam diri pelajar, dari dalam proses kurikulum. Ya. Dilihat dari segi pengetahuan, ya kemahiran yang akan ditaksir. Okey. terusnya item. Apa itu item? Ya, alat yang digunakan untuk mendapatkan respon pelajar dan merupakan bukti yang boleh dipertimbangkan dalam pengukuran sesuatu konstruk tadi. Okey. Baik, kita terus kepada item, ya? Apa yang dimaksudkan <coughs> Dengan item, komponen-komponen item terdiri daripada rangsangan, dia ada tugasan, dia ada arahan dan peraturan permakahan, ya. Yang mana keempat-empat komponen ini adalah perkara yang penting dalam satu item ataupun kita selalu sebut sebagai soalan. Kita lihat ini adalah komponen item, adalah satu item yang lengkap dan kita lihat komponen-komponennya ya. Saya bacakan ya. Gambar rajah menunjukkan tumbuhan hiasan yang tidak diselenggara. Ya. Kita lihat gambar pokok di dalam pasu ya. Kemudian berdasarkan gambar rajah nyatakan dua aktiviti penyelenggaraan yang perlu dilakukan ya. Jadi kita lihat ya, di situ adalah penyataan. Ini adalah stimulus. Ya, ini adalah arahan dan ini adalah tugasan dan di bawah sekali adalah peraturan pemakahan. Ya. Jadi komponen-komponen item ini hendaklah kita baca, hendaklah kita faham. Ya. Seterusnya pengkelasan item. Ya. Item adalah ada item mengingat dan item pemikiran. Ya. Item mengingat, item yang memerlukan pengingatan, ingat kembali untuk menjawab. Item pemikiran untuk item yang memerlukan calon mengaplikasi kemahiran berfikir untuk menjawab. Okey. Seterusnya, kesukaran item, ya. Kita ada item aras rendah, sederhana dan tinggi, ya. Aras rendah bermaksud semua boleh dikatakan semua pelajar boleh menjawabnya, ya. Seterusnya kita lihat format, ya. Format kertas soalan SPM yang kamu akan duduki, ya. Kita ada soalan bahagian A dan bahagian B, ya. <tuh> Jenis item, ya instrumen, item, objektif, pelbagai bentuk dan item subjektif. Okey, bahagian A. Bahagian A, item respon terhad ya, calon memberi jawapan ataupun memilih jawapan ya. Bahagian B, item respon terbuka. Bermaksud calon bebas untuk memberi jawapan ya. Kemudian bilangan item bahagian A ada 15 soalan perlu dijawab semua Bahagian B mengandungi 4 soalan atau item perlu dijawab semua. Ya. Dari segi pembagian markah, ya, ada 60 markah untuk bahagian A dan 40 markah untuk bahagian B. Ya. Masa yang diperuntukkan untuk kedua-dua bahagian kertas soalan ini ialah 2 jam. Ya. Jadi saya mencadangkan 1 jam bahagian A dan 1 jam di bahagian B. Ya. Wajaran untuk kertas bahagian A dan bahagian B ini adalah 40%. Bermaksud kalau pelajar skor dapat 100% Bermaksud pelajar akan membawa 40 markah ya, Yang dicampur dengan 60 markah semasa amali okay. Okay. Jadi ditambahkan kedua-duanya menjadi 100% ya. Kemudian dari segi konstruk ya, Ini mengingat ya, Itu maksudnya pemahaman ya, Pemahaman Kemudian kefahaman penyelesaian masalah dan masalah penyelesaian masalah dan aplikasi ya. Mengingat di sini juga Maksud recall kembali lah ya, kaitan dengan kefahaman dan pengah, pengetahuan. Ya. Seterusnya kecakup cakupan, apa? cakupan konteks. Ya. kandungannya semua kandungan pembelajaran tingkatan 4 dan tingkatan 5. Ya. Semua pelajar dah tahu ya, bagaimana sebagai contoh ya, di atas meja Kursus kita, ya, Cik Rina kita, yes. Ya. di situ adalah contoh. ya, uh -huh. Contoh buku yang akan digunakan yang telah digunakan oleh pelajar ya. Jadi buku itu mungkin ada pada pelajar kerana sekarang kementerian telah membekalkan dalam bentuk digital ya. Digital. Okey. Kemudian seterusnya arah kesukaran soalan ya kita ada arah rendah, sederhana dan tinggi untuk bahagian A dan bahagian B sederhana dan tinggi ya. Dari segi pecahan soalan 7, 5 dan 3. Okey itu Baik. berkaitan dengan uh, format kertas soalan. Jadi saya harap para pelajar lebih memahami bentuk kertas soalan kita ya. Baik. Saya akan kamu tunggu Baik, terima kasih Cikgu Zarudin untuk pengenalan secara ringkas berkenaan dengan format kertas soalan bahagian A, kertas bahagian kertas 1 bahagian A dan bahagian B. Harap murid-murid uh, dapat penjelasan yang sewajarnya. Baik. Cikgu kita nak berehat seketika. Selepas ini kita akan Uh, mata pelajaran ataupun kertas landscape dan nursery. Kita terus nak bersama dengan Cikgu Zaharudin. Cikgu pastinya murid-murid ataupun calon-calon SPM ni ingin mengetahui berkenaan dengan bahagian A. Apakah sebenarnya yang perlu mereka faham untuk menjawab kertas uh, satu ini dalam bahagian A? Silakan. Okey, terima kasih uh, Rina. Terusnya kita lihat ya eh, panduan semasa menjawab soalan. Ya. Pertama sekali kita hendaklah membaca. Ya. <coughs> kita hendaklah membaca arahan, tugasan, stimulus dan jumlah skor. Ya. Kita mesti ketahui benda-benda ini. Kemudian kita hendaklah menanda. Ya. Setelah kita membaca item, kita hendaklah tanda. Ha, sama ada dengan buat garisan, bulatan ataupun guna, menggunakan highlighter. Stimulus, arahan dan tugasan. Seterusnya, hendaklah setelah kita tanda tu apa yang kita tanda hendaklah kita fahami ya hendaklah kita faham seterusnya barulah kita men menjawab ya, soalan tersebut ya dengan tenang berhati-hati berdasarkan tugasan dan jumlah skor dan akhir sekali jika kita ada masa kita hendaklah menyemak ya menyemak soal jawapan yang telah kita tulis okey kita lihat ya item bahagian A ya item bahagian A berkaitan dengan pengetahuan kita ada 9 ya 9 kosak <coughs> eh. yeah. jadi kalau kita dapati ada terminologi, fakta, kelaziman, ya, eh, urutan, pengklasan, kriteria, metodologi, prinsip dan teori, ya. Eh. Untuk 8 dan 9 ini insyaallah ya, eh, untuk kertas eh, landscape let's kita tidak akan ditanya berkaitan dengan prinsip dan teori. <coughs> kita lihat ya, eh, soalan yang pertama berkaitan dengan terminologi, ya. Eh. Apa itu terminologi? pengetahuan tentang penerangan maksud definisi dan istilah yang betul ya. ya. Jadi ingat ya, bila kita dapat melihat soalan, kita terus gaji garis ya, menunjukkan alat uh, alatan melukis ya, tuliskan nama. Supaya kita tidak tersasar daripada kehendak soalan ini ya. ya. Jadi gambar raja X menunjukkan alat melukis. Ya. Tuliskan nama alat itu dalam ruang jawapan mudah sekali ya terminologi okey jadi saya rasa para pelajar para calon ya telah biasa dengan alatan semasa melukis ya jadi kita terus ya menulis jawapan sesikuti. ya okay. yang kedua kita lihat panduan bentuk dah ada T ya okay. kalau kita tak ada idea kita lihat gambar tu ada di situ kadang-kadang ada jawapan okay. ya bentuk alatan tersebut ya. Yeah. Ini ada bulatan-bulatan ya. Acuan bulatan mm -hmm. ya, dia ada bentuk yang melengkung ya. Keluk Perancis, Perancis. ya. Yeah. Mm -hmm. Dan sesiku <coughs> set sesiku ya. Yeah. Kadang-kadang pelajar-pelajar juga terbiasa dengan perkataan Inggeris ya. Art square, set square ya, circle template ah uh, French curve ya. Tak ada masalah. Kalau boleh ya cikgu? Boleh boleh insya-Allah ya. Insya-Allah boleh ya. Itu jawapan yang kita boleh tulis insya-Allah. Okey. Kemudian, terlihat ya. soalan yang berbentuk yang kedua ya. Raya dua 1 menunjukkan jenis neseri tumbuhan hiasan ya. A neseri runcit, neseri borong, neseri landscape ya. Merujuk jadual 1, padankan jenis neseri itu dengan definisinya dengan menulis A B dan C dalam ruang jawapan ya. Pastikan calon menggaris ya. Saya telah warnakan ya. Kata-kataannya ya, penting dalam arahan dan tugasan ya. ya. Untuk ya, definasi juga kita gariskan perkara-perkara yang penting. Contohnya memberi perkhidmatan, penyediaan pelan, menjalankan kerja-kerja pelaraskan serta penyelenggaraan kawasan landskap. Panjang, terlalu panjang. Kita ambil perkara-perkara yang penting dalam ayat tersebut ya. Ha ya. Kemudian menghasilkan dan memasarkan tanaman hiasan di samping menjual bahan-bahan lain seperti pasu, baja, racun, rumpai secara kecil-kecilan. Nampak? Ya. Kita dah nampak keyword. ya. Menghasilkan dan memasarkan tanaman secara kecil-kecilan. Dia dah memberi maksud ya untuk ayat tersebut, ya. Mengusahakan, menyemai dan memasarkan bahan-bahan tanaman hiasan dalam kuantiti yang besar. Tengok, kalau kita baca yang saya baca yang merah, kalau kita dah garis, ya. mengusahakan, menyemai dan memasarkan Kuantiti yang besar. besar ya sebenarnya dah memberi jawapan sebenarnya ya. ini teknik teknik ni yang penting eh ya. kita lihat kalau macam ni kalau saya tanya Rina ya. saya rasa mampu menjawabnya InsyaAllah memberi perkhidmatan penyediaan plan ya kalau saya bagi jawapan dulu kita kata C ya betul landscape nursery mm ya nursery landscape ya kalau menghasilkan dan memasarkan tanaman secara kecil-kecilan nursery apa tu kalau secara kecil-kecilan nursery runcit cikgu? Ya, tepat sekali. Pandai. Ha. Yeah, dalam mudah ya. Mudah sangat. Kemudian yang ketiga, mengusaha, menyemai dan memasarkan kuantiti yang besar. Nursery apa? Nursery borong tentu cikgu. Saja tentu saja nursery borong sebab kita dah ambil dua, tinggal satu dah tentu situ saja jawapan. Itu ya. di antara teknik ya. Bagaimana kita hendak menjawab soalan, okay? Kemudian item berkaitan dengan fakta ya. Mengingat sepuluh maklumat seperti fungsi, keadaan atau tujuan suatu komponen. Ya. Tandakan right betul ya bagi amalan penyelenggaraan tanaman yang hiasan yang betul dan pangkah bagi yang salah dalam ruang jawapan yang disediakan. Ya. Menyiram dilakukan sebaik saja penanaman dijalankan. Kenyataan yang pertama, merumput dilakukan setelah aktiviti pemejaan dijalankan. Ketiga, pemakasan dilakukan terhadap ranting yang rosak. Kita lihat ya, skema jawapannya. Ya. Jadi sepatutnya kita garis ya menyiram ya sebaik saja penanaman dijalankan itu ayat ni pendek dan semua memberi maksud jadi kita kena gariskan semua jadi semua memberi maksud ya jadi yang pertama adakah kita menyiram ya menyiram sebaik saja penanaman dilakukan ya tentu saja bila kita telah menyiram apa kita menyiram setelah kita menanam ya Kemudian merumput dilakukan setelah aktiviti pemanjaan. Ha, bermaksud kita baja dulu kemudian kita merumput. Ha, kita ingat kembali apa yang telah kita lakukan amali semasa di di sekolah dulu ya. Ha, masa kita buat amali. Okey. Tentulah kenyataan ini salah ya. Kemudian pemangkasan dilakukan terhadap ranting yang rosak ya. Tentulah betul ya. Satu lagi ya, kesilapan pelajar ya. Dia selalu sangat kadang-kadang dia tak ada idea dia write dia semua Ataupun dipangkahnya semua Jadi ini adalah satu keadaan yang salah ya? Dia guess, dia cuba meneka ya? Jadi dia tidak menjawab soalan ya? Kamu akan didenda dari segi permakahan okay? Seterusnya, jadual kedua menunjukkan struktur asas dalam negeri, ya? Rumah tumbuhan, pejabat, stor dan tempat pembiakan ya? Merujuk kepada jadual dua, padankan struktur asas dalam negeri dengan fungsinya dengan menulis A, B, C dan D dalam ruang jawapan. Ingat ya, pesan saya garis perkataan-perkataan yang penting iaitu kata tugas dan arahan, ya. Kemudian, kenyataan. Kenyataan-kenyataan dalam jadual hendaklah kita garis. Contohnya, tempat penyimpanan peralatan dan bahan kimia serta alat pertanian. Tempat menyimpan peralatan kita garis. Perkataan yang penting, sangat penting, ya. Kemudian tempat pentadbiran serta tempat kawalan aktiviti. Tempat pentadbiran sangat penting, ya. Tempat untuk menyimpan tumbuhan tumbuhan yang tidak tahan dengan pancaran cahaya terik ya, matahari. Kemudian tempat sementara bagi bahan yang telah disemai sebelum diubah ke tempat pengerasan. Okey. Ya. Kita lihat skema jawapan. Ha, kalau saya tanya Rina pun ini abang rasa saya boleh jawab ya. Allah, tempat cikgu. penyimpanan peralatan dan bahan kimia. Apa dia jawapannya? Jawapan dia C cikgu stor. Tentulah stor ya. ya. Mudah sangat bagi kita ya. Hmm. Cuma yang penting calon hendaklah membaca ya, membaca soalan, garis, faham, jawab soalan. Itu Baik. penting ya. Hmm. Seterusnya B ya, pejabat ya, tempat pentadbiran tentulah pejabat. Ya. Seterusnya A rumah tumbuhan ya, tempat untuk menyimpan tumbuh-tumbuhan dan D ya, tempat pembiakan ya, tempat sementara bagi bahan yang disemai sebelum diubah ke tempat pengerasan ya. Okey, seterusnya atom yang ketiga bentuknya itu convention ataupun kelaziman pengetahuan tentang penggunaan simbol ya. Simbol di sini gambar rajah menunjukkan jenis garisan yang digunakan dalam lukisan grafik. Nampakkan jenis garisan itu jadi yang ini memang kita kena ingat ya, simbol-simbol ini. Contohnya kalau kita berada di jalan raya, ya, kita nampak macam-macam simbol yang ada di situ. Jadi ini adalah convention ataupun kelaziman, okey. Jadi dalam lukisan yang ini nampak dia beralun-alun, berombak-ombak, ya. Garisan itu garisan beralun. Ya. Eh. Jadi kalau kita perhatikan dengan tenang, kita dah dapat jawapannya di situ, ya. Kita tengok ni. memancar mancar macam mata harimau, ya. Ha. jadi <coughs> garisan berpancar. ya. Dah idea di situ dah ada, ya okey. <coughs> Seterusnya, ini juga simbol. Ya, simbol dalam lukisan, ya. Gambar rajah dua menunjukkan simbol elemen landscape dalam pelan induk, ya. Kita lihat satu-satu, ya. Kenal kenapa sih? sebenarnya bila kita sebut aa, simbol elemen ini bermaksud kita lihat daripada atas terlihat daripada atas. Secara logiknya kita dah agak dah apa benda eh. Ya? Ah okey. Berpandukan gambar rajah dua padankan elemen laskap dengan simbol-simbol yang betul dengan menulis A, B, C dan E dalam ruang jawapan ya. Tentunya pokok palma, kerusi meja, pondok dan pokok utama ya. Okey. Jadi <coughs> dah tentu saja yang pertama palma Jawapannya C ya. Kerusi meja mana satu Rina? Kerusi meja B. Okey, B tepat sekali, ya. Pondok rehat dan wakaf di dan air sekali tentulah pokok hmm. tuduhan ataupun pokok utama, ya. <coughs> Kita tengok yang keempat, item urutan. Item yang paling popular dalam subjek MPV iaitu urutan, iaitu pengetahuan tentang suatu proses yang tersusun mengikut aturan dan prosedur. Berikut adalah langkah kerja membiak tanaman hiasan secara cantuman baji yang tidak mengikut urutan. Ya. Jadi perkataan-perkataan awal ini adalah perkataan-perkataan yang penting. Ya. Ini adalah kata-kata kerja. Okey. Potong keratan sayon, memilih ranting pokok, menyelit sayon, membelah hujung, membalut cantuman. Ya. Merujuk kepada jadual, susun langkah kerja membiak tanaman secara cantuman baji mengikut urutan yang betul dengan menulis A, B, C, D dan E. Ya. Ruang jawapan, langkah 1, langkah 2, 3 dan 4 seterusnya. Okey. Apabila kita dah garis, ya, garis perkataan-perkataan yang penting, maka kita dah boleh susun. Sebenarnya kita kena baca juga semua tu. Ya, kita kena baca semua. Jadi, jawapan yang pertama tentulah B, ya, kita memilih. Lepas kita memilih, kita hendaklah membelah. Ya. Setelah kita membelah, kita potong. potong, sayon. Seterusnya, kita menyelit sayon. Akhir sekali membalut cantuman. Okey. Ini juga adalah langkah kerja. Okey, berikut adalah langkah kerja menyediakan medium semayan. Ya, Ada satu, dua, tiga dan empat. Ha, mengikut urutan yang betul dalam ruang jawapan. Menyukat, menapis, menyimpan dan menggaul. Okey, jadi sedar garis awal-awal. Ya. Garis, kata kataan yang penting. Jadi yang pertama sekali biasanya kita hendaklah menapis. Ya. Lepas menapis kita menyukat, seterusnya kita menggaul dan akhir sekali kita simpan Ya. Seterusnya pengetahuan tentang pembagian pengklasan kelompok. Ya. Ini adalah pokok. Ya. Jadual menunjukkan jenis pembiakan tumbuhan hiasan. Ya. Sek dan esek. Ya. Kita garis perkataan, perkataan yang penting, arahan dan tugasan. Kita lihat gambar eh. Ya. Jadi lihat gambar-gambar ini <coughs> adalah yang penting eh ya. stimulusnya yang penting. Jadi kita dah tahu kita pilih salah satu yang kita biasa sangat. Contohnya pokok bunga raya. Okey. Kita dah tahu dia secara asex ya. Kemudian kita pokok <coughs> belung ayam ya. Seterusnya jadual menunjukkan jenis kumpulan tanaman hiasan. Ini pengkelasan juga ya. Nah, pokok renek, palma, perutuk bumi, akuatik. Kita baca. Padan jenis kumpulan tanaman hiasan itu dengan tanaman hiasan dalam jadual di bawah. Jadi kita gariskan mana-mana pokok yang kita kenal dulu. Kadang-kadang pelajar tak dapat. Ini pokok yang biasa kita lihat. Contohnya teratai, okey, pandan, okey, kita dah tahu, kita dah kenal pokok-pokok ni. Okey. Jadi kalau kita dah garis pokok pinang dah tentulah, pokok palma. Kalau pokok bunga kertas tentulah dia adalah pokok renik. Pokok renek, Ya, pokok teratai duduknya dalam air akuati, akuati. Ya, pokok pandan tentulah dia penutup bumi. Ya, itu adalah keedah bagaimana kita nak menjawab. Kemudian item kriteria. Ya, pengetahuan tentang suatu perkara berkaitan dengan ciri. Ya, jadual lima menunjukkan pernyataan ciri usahawan. Ya, tandakan betul, pernyataan betul dan pangkah pernyataan tidak berkaitan. Ya, jadi Usahawan, ciri usahawan ya? Maksudnya kita lihat Bijak mengambil peluang, berkemahiran, membuat keputusan, berskala kecil, penghasilan dan mengelakkan risiko. Ya. Dah tentulah seorang usahawan bijak mengambil peluang, peluang. ya. berkemahiran, membuat keputusan. Ya. Kemudian perniagaan, berskala kecil, mementingkan keuntungan hanya untuk pe peniaga ya untuk peniaga bukan usahawan ya kita ada dua kategori kita belajar kan ya. kemudian menghasilkan barangan baru secara kreatif dan inovatif okey betul betul mengelakkan risiko dalam perniagaan ya mengelakkan risiko dalam perniagaan tidak ya seorang usahawan dia tidak mengambil risiko yang munasabah ya mengambil risiko ya munasabah okey seterusnya jadual 6 menunjukkan ciri-ciri pokok pama yang betul dan yang tidak berkaitan okey berumpun, kenopi yang padat, mempunyai akar seraput, ya, satu batang yang diakhiri dengan oleh sejampak daun, mempunyai banyak ranting. Ya. Mungkin ada perkataan-perkataan yang kenyataan yang calon tak faham. Contohnya kenopi. Ya, kenopi. Selalu kalau kita buat kenduri kahwin, kita duduk dalam bawah kenopi, ya, tempat yang teduh. Ya. Ha, jadi, dah faham di situ. Kita relatekan dengan kehidupan kita. Jadi, jawapan untuk ini, ya, ciri pokok palma. Eh, ciri pokok palma kita perlu garis ya. Jadi tentulah dia berumpun. Ada palma yang ber berumpun, kemudian mempunyai akar serabut dan seterusnya satu batang yang dia khairi dengan oleh jambak daun. Okey. Kaedah ataupun item metodologi. Item ini agak sukar sikitlah ya, eh. agak lebih sukar. Ya. Yang mana pengetahuan tentang cara, kaedah atau teknik yang standard dalam melaksanakan Suatu tugasan, arahan ataupun kerja Jadual tujuh adalah teknik mempercepatkan pertambahan biji benih Okey, Perlelasan, stratifikasi dan pemeraman Berdasarkan raja tujuh, pilih dan padan teknik mempercepatkan Percambahan biji benih itu dengan penyataan dalam ruang jawapan Bagaimana biasa kita kena garis Kataan-kataan ya. yang penting dan ni, jadi kita ikut ya, pelelasan. Pelelasan, stratifikasi dan pemeraman. Ya. Jadi yang pertama, meletakkan biji benih dalam timunan pasir. Ya. Kemudian, membuang selaput dan merendam dalam biji benih. Ya. Bermaksud, membuang selaput. Bermaksud, dah tentu kita laskan dia. Ya. Okey. Dan akhir sekali, Jawapan adalah menjemah biji benih dalam bekas yang tertutup kita sebut pe pemeraman. Okey. Jadi aa, begitu untuk aa, skema untuk soalan ini. Baik cikgu, terima kasih. Itu dia tadi menyentuh tentang bahagian A, bagaimana untuk memahamkan calon-calon SPM bagi bahagian A ini. Kita nak berehat seketika kembali lagi, kembali lagi bersama kami di Titik TV KPM. TV KPM. Baik, untuk calon-calon SPM yang bakal mengambil kertas peperiksaan landscape dan nursery ini khusus untuk kalian kerana kita bawakan Cikgu Zaharudin untuk menerangkan tentang tips dan juga panduan menjawab kertas soalan. Kita nak beri tumpuan seterusnya Cikgu kepada bahagian B. Silakan. Okay, terima kasih Harina. Okay, seterusnya kita fokus pula kepada bahagian B. ya, Iaitu kemahiran, kebolehan, kepercayaan, keupayaan, kecekapan dan kepadayaan tentang sesuatu Perkara ya. Bahagian B berkaitan dengan kemahiran ya, kemudian memahami, menterjemah bahan atau idea, ya, mengaplikasi, ya, maksudnya kita akan menyelesaikan masalah, seterusnya menganalisis. Kita dapat data, kita analisis. Okey, kemudian kita menilai dan membuat keputusan ya. Ha. Jadi kita membuat keputusan, okey. Ini bahagian B. Soalan bahagian B ada 4 soalan, mewakili 40 markah. Okey, seterusnya kita lihat ya. Soalan berkaitan dengan memahami ya. Gambar rajah 8 menunjukkan pembiakan tumbuhan hiasan hiasan secara aseks ya. Lihat perhatikan ya stimulusnya. Okey. Kemudian berdasarkan kepada gambar rajah 8, cadangkan dua tumbuhan hiasan yang boleh dibiak dengan kaedah ini ya. Pastikan kita faham. Ini pembiakan apa ni kaedah ini Okey. Okey dekatut ya. Kemudian kena pasti dua ciri dahan ranting yang dipilih untuk pembiakan ini. Ha, pembiakan itu Uraikan langkah kerja pembiak mak, kerja membiak tumbuhan itu. Okey. Jadi kita lihat jawapannya. Ya. Yeah. <coughs> Jadi yang pertama kita boleh tulis nama pokok ya, yeah. puding ataupun kita sebut kodium. Ya. Yeah. Mm -hmm. Kita boleh tulis pokok ara. Ya. Yeah. Ada yeah. ada dua jawapan, ya. Yeah. Mungkin banyak lagi jawapan yang kita boleh beri ya. Yeah. Bunga raya ya. Yeah. Contoh tanaman-tanaman yang berkayu ya. Yeah tapi perlu saya ingatkan kepada para calon jangan beri pokok-pokok makanan eh tumbuh buah-buahan contohnya dia tulis musang king pokok mangga dan sebagainya itu tak termasuk dalam subjek kita eh ya. jadi walaupun mungkin perkara ini boleh dilakukan tetapi tidak membasuk, termasuk dalam skema pemakahan. eh kamu boleh beri tiga jawapan ya kerana walaupun bagaimanapun masukan yang diberi adalah maksimum adalah 2 tidak menjadi masalah ya. Okey seterusnya kenal pasti dua ciri dahan ranting yang dipilih. Okey sihat, tidak memenyakit, tidak rosak itu memberi maksud yang sama, Pilihlah salah satu ya. Yeah. Kemudian lurus ya, tidak banyak ranting, saiz sebesar pensel, bagilah berapa-berapa -berapa jawapan tapi markahnya adalah maksimum 2 ya saya cadangkan beri jawapan lebih daripada dua. Ya? Okay. Kalau salah satu, mungkin betul dua. Ya? Okay. Kemudian langkah kerja, yang huraikan langkah kerja membiak tumbuhan itu, menjadikan alatan tambahan ataupun menamakan alatan tambahan tersebut, memilih dahan yang lurus, membuat dua kelaran, mengopik. Ya? Ini adalah langkah-langkah kerja untuk ya, pembiakan tut tersebut. Ya? Ya? Kalau kita lihat, Markah yang diberi peruntukan adalah 6, ya. Eh? Terlihat jawapan ada 9, mungkin boleh jadi 10, ya. Eh? Tetapi markah maksimum adalah 6. Jangan pula ya, eh? calon sampai 6, 6 cukup berhenti. Tak nak jawab dah. Jangan. Kita kena selesaikan proses kerja pembiakan tumbuhan tersebut, okey? Seterusnya, mengaplikasi dan menilai, ya. Eh? Gambar rajah 9 menunjukkan aktiviti penyereman di tapak laskar. ya. Eh? Kita lihat orang sedang menanam aa, menyiram pokok ya, menggunakan tong penyiram. Berdasarkan Raja Sembilan, cadangkan tiga kaedah lain yang digunakan untuk menyiram tanaman hiasan di kawasan laskap itu. Okey, tiga cadangan. Berdasarkan jawapan di A1, berdasarkan jawapan kita tadi. Ya, kena pasti tiga kelebihan menyiram tanaman menggunakan kaedah itu. Ya, yeah, kemudian, huraikan empat kesan tanaman tanaman yang disiram dengan air yang berlebihan. Okey, lihat jawapan yang pertama. ...calon boleh menggunakan hos getah ya ataupun calon juga boleh menggunakan sistem titisan ya ataupun calon boleh menggunakan sistem renjisan ataupun secara sprinkler okey kemudian berdasarkan jawapan tadi eh kita kena rujuk ya bahagian jawapan yang kita beri tadi kena pasti tiga kebaikan ya di antaranya ialah kosnya rendah ya murah ataupun murah ya ataupun mudah dilakukan ataupun dikendalikan. Okey. Penggunaan air yang lebih cekap, ya. Yeah. Kalau ada jawapan yang kamu ada lagi sebut, ya. Yeah. Tulis, yeah. Mudah diselenggara, menjimat masa, menjimatkan kos dan sebagainya, ya. Yeah. Markah maksimum 3 diperuntukkan ya. Yeah. Okey. Uraikan empat kesan tanaman yang disiram dengan air yang berlebihan, ya. Yeah. Daun menjadi layu. Ya. Yeah. Kalau kita lihat musim banjir itu kan pokok semua mati ya sebab lebihan air ya. Daun menjadi kuning dan kering di hujung daun ya. Daun gugur ya, pangkal batang menjadi reput. Ini kaedah-kaedah kita menjawab soalan bahagian B. Jawapan kita hendaklah ringkas ya. Jawapan kita hendaklah ringkas. Jangan buat karangan ya. Jangan buat kar karangan straight to the point ya. Terus kepada jawapan. Okey. Okey, markah maksimum tentukan adalah Empat ya. Air bertakung dan berlumut. Okey. Seterusnya, ini soalan popular juga eh. Ya. Setiap tahun biasa akan keluar berkaitan dengan pengiraan kos ya. jadi memahami dan mengaplikasi ya. Jadual menunjukkan kos bahan untuk membina 100 unit pasu simen Peru. Okey. Bila jumpa soalan pengiraan begini, kenyataan yang di atas mempunyai maklumat yang sangat penting ya. Membina 100 unit pasu ya sama ada membuat produk ataupun per perkhidmatan okey seterusnya kita lihat ya kita tengok bahan kita lihat kuantiti kita lihat harga dan jumlahnya ya apa apa yang soalan ini tanya berdasarkan jadual hitungkan kos bahan kos pengeluaran kos pengeluaran bagi satu unit harga jualan satu unit jika hendak keuntungan 50% ya Okey, kita lihat bagaimana kita nak melengkapkan jadual. Okey. Jadi, yang kosong ni kita pertama sekali kita cuma darabkan saja, ya. Yeah. Kita dah dapat jawapan, ya. Yeah. Calon boleh membawa mesin kira, ya. Yeah. Kemudian yang kedua, darabkan juga. Kita dah dapat jawapan, ya. Yeah. Seterusnya untuk dapat jawapan yang di bawah, ha, yeah. jumlah kos sebenar kita cuma mencampurkan saja dalam laju tersebut, ya, yeah. jumlah dan kita akan mendapat jawapan. Okey, sangat mudah. Ha, pengiraan yang mudah. Jadi tapi calon kena faham ya bagaimana nak mengira. Seterusnya kos pengeluaran. Ha, bagaimana nak mengira? Kos bahan tambah kos upah tambah kos sampingan. Maklumat-maklumat kita dah dapat dalam soalan ya. Okey, jadi tambahkan saja dan kita dapat markah ya. Kamu boleh calon boleh membuat formula tetapi formula tidak diberi markah ya sama juga dengan kos pengeluaran seunit ya yeah. kos tengok eh kos pengeluaran dia berkait ya yeah. bahagikan dengan 100 dapatlah RM40 30% sen, untuk mendapatkan keuntungan ya yeah, jualan harga jualan sekiranya keuntungan 50% jadi kita ambil keuntungan 50% ya yeah, darab dan dapatkan keputusannya ya yeah. okey dan akhir sekali menganalisis <coughs> dan menilai ini soalan yang wajib juga ya eh? soalan berkaitan dengan calon rindaki melukis atau melakar pelan konsep ataupun pelan induk. Okey. Inilah dia soalan kalau kita calon lihat ya. Soalan berkaitan dengan lukisan, jika calon lihat ada laman, laman, laman dan tengok tajuknya ya. Kotak tajuk dia pelan konsep. Kalau calon jumpa pelan konsep dalam soalan jawapannya tentulah pelan induk. Kalau calon jumpa pelan, buih, jawapannya tentulah pelan, konsep. Itu dia punya aa, peraturan dia. Okey. Jadi, Raja M menunjukkan pelan konsep cadangan pembangunan lanskap sebuah sebuah rumah. Ya. Yeah. Berdasarkan Raja X, lukis, warna dan labelkan pelan induk bagi rumah itu. Okey. <coughs> Jawapan calon hendaklah mengandungi pokok naungan, pokok palma, pokok renek, pokok rumput teh, ya, yeah, siak kaki, kolam <coughs> dan semua ya simbol-simbol ini hendaklah betul dan berlabel ya setiap simbol lengkap satu markah warna 80% dapat satu dua skor 50% dapat satu skor lengkapkan kotak tajuk dapat dua skor inilah ya yang perlu pelajar calon <coughs> beri pada pemeriksa nanti ya jadi perlu dilukis lengkap ya lengkap mengikut laman-laman tadi. Ya. Dan setiap simbol ini hendaklah di dilabelkan. Ya, dalam <tuh> plan induk ini, ya. Kemudian lengkapkan kotak tajuk, ya. Jadi bermaksudnya lakaran reka bentuk yang lengkap menggunakan simbol lengkap yang jelas, elemen elemen dilabel dan menggunakan warna yang sesuai. Ini satu kaedah jawapan, ya. Ada lagi satu kaedah. Kalau calon nak buat melabelkan kaedah ini pun boleh, ya. Yang kaedah ini pun boleh kita labelkan nama-nama pokok, eh, rumput, ha. Eh. <coughs> ezora, nama-nama pokok. Eh. Okay, Rafis, sama ada nak buat nama saintifik ataupun nama biasa pun boleh. Tidak jadi masalah. Eh. Labelkan keseluruhan simbol-simbol yang terdapat dalam soalan ini. Okay. Baik, Cikgu Zarudiah, terima kasih untuk penerangan bahagian B bagi mata pelajaran landscape dan nursery ini. Mudah-mudahan calon-calon dapat memahami bagaimanakah cara ataupun panduan untuk menjawab kertas soalan satu kertas satu bahagian B ini. Kita nak berehat seketika, kembali lagi bersama kami di Didik TV KPM. TV KPM Kembali lagi bersama kami dalam sukses SPM 2021 pecutan untuk calon-calon SPM yang menduduki kertas landscape dan nursery. Hari ini kita bersama dengan Cikgu Zaharudin yang mana kita telah pun berkongsi berkenaan dengan kertas satu bahagian A dan B. Baik Cikgu Zaharudin boleh kita kongsikanlah mungkin kita nak membuat kesimpulan dalam kertas satu bagi kedua-dua bahagian ini iaitu bahagian A dan juga bahagian B. Silakan. Okey, terima kasih Rina. Seterusnya kita dah sampai ke slot yang penghujung ya iaitu rumusan berkaitan dengan strategi menjawab soalan bahagian A okey setiap calon eh saya ulang lagi sekali ya setiap calon dikendaki tanda garis dan ataupun buat bulatan ya pada kata kunci kata kerja pada stimulus ya arahan dan tugasan supaya kita menjawab ya apa yang dikendaki dalam soalan ya Terusnya memastikan peruntukan masa yang secukupnya ya untuk satu-satu soalan ya. Jadi untuk bahagian A anggaran ya satu soalan kita peruntukkan masa lebih kurang 4 minit ya, 4 minit yang sebenarnya dalam masa 3 minit kalau kita betul-betul faham ya, menguasai kandungan mata pelajaran insya-Allah dalam masa 2 minit dan 3 minit kita dah mampu menjawabnya dengan betul dan tepat ya. Menjawab berpandukan jumlah markah ya. 2 hingga 4 markah setiap soalan. Lihat ya untuk soalan bahagian A dia nyatakan dua atau empat ya, dua, tiga ataupun empat eh? ya. Okey, seterusnya soalan ya, eh? soalan-soalan ataupun tajuk dalam bahagian A ya. Eh? aras rendah berkaitan dengan amalan kerja, langkah keselamatan, etika budaya, simbol-simbol ya, -simbol, eh? keselamatan dan sebagainya. Kemudian rumah nursery, pembiakan seks ya. Eh? Kemudian untuk biji benih ya, eh? langkah kerja pembiakan bahan tanaman, media, motak. Ya. Eh. Ini soalan-soalan bahagian arah rendah. Ya. Eh. Ini arah-arah sederhana, langkah-langkah kerja, pembiakan, sek, esek, langkah kerja, menanam tumbuhan, langkah kerja, menyelenggara tumbuhan, langkah kerja, membuat inventory, ya. Eh. buat lukisan. Ya. Eh. dalam eka bentuk, landscape, langkah kerja, menyelenggara, langkah kerja, ya. Eh. langkah kerja, pengurusan sisa pepejal, ya. Eh keusahawanan dan rekomen perniagaan. Ha, ya. Ha, dua tajuk ini agak baru ya, dalam aa, subjek landscape dan industri. Ya. Di samping juga, ha, laskat kerja juga ada tajuk-tajuk baru yang dalam pembelajaran KSSM. Jadi perlu diambil perhatian juga. Ya. Kemudian kita lihat strategi menjawab soalan bahagian B. Ya. Kita lihat bahagian B, setiap calon dikendaki. Ya. Macam biasa, membuat rangka. Membuat rangka jawapan ya dalam bentuk kata kerja dalam di ruang soalan. ya Memasuk dalam kertas soalan tersebut, bahagian-bahagian yang kosong, bukan di ruang jawapan, ya di bahagian-bahagian yang kosong dalam kertas soalan, boleh dibuat rangka jawapan. ya Tidak menjadi masalah. Ya. Tidak menjadi masalah. ya Untuk memastikan semua fakta penting dikumpul sebelum memulakan Jawapan ya. Memastikan peruntukan masa secukupnya untuk satu-satu soalan ya. Jadi ada empat soalan dalam masa satu jam lebih kurang dalam 15 minit satu soalan ya. Ada pecahan-pecahannya lagi. Okey. Kemudian kita lihat soalan bahagian B ya, menyelesaikan masalah ya. Soalan berkaitan dengan pembiakan tumbuhan ya. Kita ada menanam dalam pasu ataupun atas tanah ya. Kemudian menyelesaikan masalah juga ya menyelenggara tanaman dalam pasu atau atas tanah atau menyelenggara landscape keju ya yang popular untuk subjek kita adalah simen fero ya simen fero yang macam kayu tu simen daripada kayu ya ada subjek subjek baru sekarang ni ya Kaitan dengan ada juga dengan kayu sekarang ya kita menggunakan kayu ya ada gunakan logam dan sebagainya tetapi yang popular untuk landscape ini adalah Laska apne simen fero ya kemudian membina ah laskat kejo ya simen fero kerusi meja, pagar papan tanda dan sebagainya okey seterusnya kita ada keusahawanan ya empat soalan ni ya ah dah satunya adalah keusahawanan pengiraan kos ya pengiraan kos aa, kos bahan kos upah kos sampingan kos pengeluaran keuntungan dan harga jualan ya Kemudian mengira kos pengkhidmatan. Ini dua bentuk soalan pengiraan lah yang paling paling popular. Salah satu insya-Allah biasanya akan keluar setiap tahun lah eh, kalau kita lihat soalan-soalan tahun-tahun yang sebelum ini walaupun aa, kita ke SSM ya dia aa, rasa saya dia tidak ada banyak-banyak perubahan sangatlah sebab mesti ada keusahawangan ya kerana aa, rancangan kerajaan juga untuk melihat aa, para pelajar kita tidak bekerja dengan orang dia suruh berniaga ya jadi tajuk ini adalah tajuk yang penting ya jadi saya harap pelajar dapat menguasainya kemudian proses mereka bentuk landscape ya jadi bermaksud seorang landscape mestilah tahu melukis tidak tidaknya kalau tak pandai melukis dengan cantik pun tidak tidaknya dia boleh melukis dengan baik dan dia boleh membaca lukisan landscape ya baru dah boleh dia jadi seorang ah landscaper ya maksudnya orang yang bekerja di dalam bidang landscape. landscape. Eh? Kemudian melakar pelan konsep ataupun melukis pelan indo. Ha, jadi kedua-dua perkara ini ha, kalau apa ni, soalan itu wujud petuanya ialah kalau melakar pelan konsep bermaksud soalan itu dimulai dengan pelan buih. Ha, itu dia punya kata kunci dia. Kalau calon tengok soalan itu, pelannya pelan buih, maka jawapan mesti pelan konsep. Kebiasaannya. Ya. Kalau soalan itu dimulakan dengan pelan konsep, maka jawapannya, insyaAllah, jawapannya mesti pelan induk. Ya. Ha, jadi, itulah lebih kurang rumusan ya, berkaitan dengan keseluruhan bahagian A dan bahagian B untuk kertas satu, 7301 untuk landscape dan nursery. Ya. Jadi, saya rasa kesimpulannya, jadi pelajar hendaklah menguasai kesemua tajuk-tajuk yang telah saya nyatakan tadi supaya pelajar apabila berada dalam Dewan Perpisaan, berada dalam keadaan yang begitu yakin ya, dan bersemangat untuk menjawab kerana ini adalah paper terakhir rasa saya, kertas terakhir untuk para calon dan ya, rugilah ya, kalau kita berada dalam kertas, dalam Dewan Perpisaan, kita sambil lewa menjawab soalan rugi kita datang ke sekolah ya daripada kita kecil ya ibu dan ayah kita bagi kita masa belanja kita banyak ya untuk kita aa, mendapat satu keputusan yang terbaik kita sia-siakan apabila kita berada dalam dewan perpisahan ya jadi bila kita buat sesuatu pastikan kita berjaya ya kalau kita gagal usaha lagi usaha lagi usaha lagi insyaallah ya belakang parang pun kalau diasah lama-lama jadi tajam insyaAllah. Okay? Uh, ha, seterusnya, Baik. saya rasa itu saja. Baiklah, terima kasih banyak-banyak Cikgu Zarudin Abdul Kadir merupakan guru landscape dan nursery dari Sekolah Menengah Kebangsaan Batu Laut Selangor. Atas tips dan juga panduan bagi menjawab kertas soalan, kertas satu untuk mata pelajaran landscape dan nursery ini. Mudah-mudahan ilmu yang Cikgu kongsikan ini dapat memberi semangat kepada murid-murid ataupun calon-calon SPM menjawab kertas soalan ini. Selamat maju jaya semua. Itu yang kami bawakan untuk hari ini dalam sukses SPM. 2021 pecutan. Terus setia bersama kami di Didik TV KPM jumpa lagi. Assalamualaikum.